Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah InsyaAllah sambungan kita pada pagi ini Muka surat 595 Surah Ash-Syams Muka surat 595 Surah Ash-Syams Ayat yang pertama أعوذ بالله, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها ونفس وما سواها فالهمها فجورها وتقواها قد افلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقه الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها عليهم ربهم بذنبهم ولا يخاف عقباها Alhamdulillah bacaan kita pada pagi ini Surah Ash-Shams Surah Ash-Shams 15 ayat Surah yang ke-91 Dikategorikan sebagai Makiyah Antara surah yang paling banyak Sumpah-sumpah Allah Azza wa Jalla Terhadap makhluk-makhluk dia Ayat yang pertama tu Han sebut Wasyamsi wa duhaha Demi matahari Dan sinarnya pada pagi hari. Ayat yang kedua walqamari idza talaha. Demi bulan apabila ia mengiringinya. Ayat yang ketiga wanhari idza jallaha. Demi siang apabila ia menampakkannya. Ayat yang keempat wallayli idza Demi malam apabila ia menutupinya. Ayat yang kelima was-sama'i wa ma banaha demi langit dan zat yang membinanya ayat yang keenam wal ardi wa ma tahaha demi bumi dan zat yang menghamparkannya ayat yang ketujuh wa nafsi wa ma sawaha demi jiwa dan zat yang menyempurnakannya ayat yang pertama sampai ayat yang ketujuh ni semua sekali berkenaan dengan sumpah Bermula daripada makhluk yang berada atas kita iaitu matahari, bulan, siang dan malam yang mengelilingi kita dan juga makhluk yang berada di bawah kita iaitu bumi dan juga yang berada dalam diri kita iaitu jiwa. Nafsin situ dia terjemah jiwa, tapi nafsin juga bermaksud nafsu. Nafsu yang cenderung kepada syahwat. Benda-benda yang bersangkutan dengan apa yang Tuhan suruh nafsu akan berlawan dengannya. itu kerja nafsu ataupun itu kecenderungan nafsu. Kalau kita perhati daripada ayat 1 sampai 7 ni semua penghujung ayat tu ianya ialah dhamir. Dhamir ni ialah kata ganti nama bagi sesuatu benda yang dirujuk sebelum pada tu. Semuanya ha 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 semua. Dan ke semua dhamir-dhamir ni kata ganti nama ini mengalami perselisihan di kalangan para ulama tafsir kembali kepada siapa contoh ayat pertama wasyamsi waduhaha demi matahari dan sinar waktu duha ha tu kembali pada syams kembali kepada matahari sebab matahari itu ianya perkataan dalam bahasa Arab yang merujuk kepada feminisme ke sifat sifat keperempuanan. Dia dalam bahasa Arab perkataan ni dikategorikan dua. Satu dia panggil muzakkar, satu muannas. Muzakkar ni cenderung benda tu ke arah maskulin, kelakian, kejantanan. Satu lagi ialah muannas cenderung ke arah feminin. iaitu ke arah keperempuanan ataupun sifat kebinat, kebetinaan yang yang ada pada benda tu okay. cuma dalam masyarakat Arab bila mana benda tu besar dan dia cuma ada satu je tak ada dah dua tak ada tiga benda yang hebat dia akan dia akan sifatkan dengan perempuan juga sebab tu Syams walaupun dia tak ada ciri-ciri dalam kalimah tu ciri-ciri perkataan tu ada tanda-tanda perempuan sebab dalam bahasa Arab apa-apa perkataan dia ada ciri perempuan dia tanda dia tu Uh, feminim ataupun mu'ana salah satunya ialah tamarbutah di belakang tapi syams tak ada tamarbutah tapi arak tetap memasukkan ianya sebagai kalimah mu'ana bila mana benda tu satu je tapi ada setengah-setengah perkataan benda tu satu je dia ada juga tamarbutah contoh ka'bah ber belakang atas belakang tu sebab ka'bah tak ada dua tak ada tiga satu dan dia sangat mulia dia arak macam tu bila mana benda tu mulia sangat dia akan letak sifat keperempuanan di situ. Ha. Tapi bila mana benda tu lemah dia pun akan letak sifat keperempuanan. Ini cara bahasa dipertuturkan. Wal qamari idza talaha. Dan demi bulat yang mengiringinya. Ha tu kata para ulama ha pada ayat kedua ni kembali juga kepada syams pada ayat pertama. Wan nahari idza jallaha dan demi siang apabila ia menampakkannya ha tu kembali pada syams maknanya tiga ayat ni ha ha dia tu semua tu semua kembali pada matahari dan ayat keempat demi malam apabila ia menutupinya walaili laili iza ha tu pun kembali kepada matahari okay. sama'i wa ma'banaha ayat lima ayat enam wal ardi wa tahaha ayat yang ketujuh wa nafsi wa ma sawaha ha ni ada khilaf maknanya empat ayat pertama ha dia tu kembali pada syams ayat lima enam dan tujuh ha dia tu kembali kepada Allah Azza wa Jalla ha, sebab situ kalau tengok demi langit dan apa yang membinanya matahari tidak membina langit Demi bumi dan apa yang menghamparkannya. Matahari tidak menghamparkan bumi. Dan demi jiwa dan apa yang menyempurnakannya. Jiwa kita ni bukan disempurnakan oleh matahari. Okay. sebab apa sebut matahari? Sebab matahari ni ialah salah satu daripada elemen sembahan orang dulu. Orang dulu bila mana dia tak tahu, tak ada wahyu, tak tahu nak sembah apa, akhirnya sembah matahari. Di Asia pun ada ajaran sembahan matahari di sana pun ada di jazirah Arab sebenarnya tanah Arab pun ada sembah matahari antara kabilah yang menyembah matahari ialah kabilah nama dia Al-Bahilah kita mungkin pernah dengar sahabat bernama Abu Umamah Al-Bahili Abu Umamah Al-Bahili main pada kabilah Bahilah dan kabilah Bahilah ni penyembah matahari kita mungkin tahu cerita sembah matahari ni agama lama Jepun Shinto dulu bila mana mereka ni nak menyembah sesuatu, mereka akan sembah matahari yang terbit. Jepun memang kita panggil mat, negara matahari terbit pun. Dan dia namakan matahari itu sebagai Amaterasu, Dewi ataupun ratu yang dikatakan duduk menjelma pada cahaya matahari itu. Okay. Jadi Abu Umamah ha Al-Bahili daripada kabilah Bahilah antara penyembah berhala. Dia orang ni duduk kat mana? Luar sikit je pada border tanah Arab, tak jauh dalam Mekah lagi tapi luar daripada border tanah haram ha, dan mereka ni hari-hari sembah matahari terbitnya matahari dia orang akan sembah adakah sembah saja adakah mereka sujud saja pada matahari tak bila mana matahari tu keluar dia orang akan sembelih unta ke ataupun kambing ke darah tu akan ditadah oleh ketua kabilah bila mana darah kambing dan unta tu ditadah semua orang yang join ritual tu dia kena minum darah tu minum terus ha, dia dia panggil dalam ritual ni dia panggil semi cannibal cannibal ni makan orang semi cannibal ni makan satu benda dengan cara yang menjijikkan sebab dia minum darah dan dia makan secara mentah-mentah Abu Umam Al-Bahili dia jadi masuk Islam kerana apa? kerana ada satu hari tu ketua kabilah dia ritual biasa matahari terbit dia sembah dia ada mantra dia apa semua lepas pada tu dia sembelih uh, unta ke apa semua mana tiap-tiap hari akan buat korban akan buat korban tiap-tiap hari cuma hari tu sebelum sembelih dalam mantra tu panjang sikit ketua kabilah ni dia. dia kata wahai matahari berilah pertolongan kepada kami terhadap seorang lelaki yang selalu mencela tuhan-tuhan di sekeliling kabah merujuk pada nabi Muhammad jadi Abu Umamah ni dia muda waktu tu dia umur 20an dia macam pelik kenapa hari ni doa dia lain dia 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 teliti dengar siapa lelaki tu lelaki tu siapa ketua kabilah ni dia tak tahu apa cerita dia dengar ura-ura je ha, ura-ura kata Nabi Muhammad ni orang yang mencela berhala-berhala di Kaabah jadi dia ambil keputusan dia masuk Mekah nak pergi tengok setara mana Nabi dia tengok Nabi dan dia mendekati Nabi dia kata tak ada apa masalah dia tidak mencela Kaabah dia tidak mencela berhala yang mengelilingi Kaabah pendek ceritanya dia masuk Islam dia masuk Islam dan bila mana dia masuk Islam dia masuk Islam tu pagi masuk Islam pagi bila mana dia dapat maklumat yang betul tentang Nabi dia balik semula ke kampung dia di perkampungan Bahilah tu dia pun beritahu maklumat yang benar dan akhirnya semua kabilah dia masuk Islam mudah sebab apa? sebab satu dia ada rasa mudah memuliakan orang yang ada kedudukan pengikut-pengikut dia yang kedua maklumat benda-benda mengarut tak banyak lagi masuk ha, tak banyak lagi maklumat salah tentang Nabi masuk jadi bila mana perbetul, perjelah balik dia orang mudah terima ha, dia ada kumpulan-kumpulan sasar dakwah ni terutamanya orang yang duduk di pinggiran kalau kita mungkin orang pendalaman apa-apa semua ni bila mana dia orang tak dengar banyak benda jadi dia orang ni tidaklah menyimpan banyak kekeliruan bila mana kita perjelah itu ini apa semua dia orang mudah terima ha, cuma nak sebutnya ialah sebab apa sebut matahari sebab matahari bahagian daripada sembahan jahiliah dulu okay. kemudian Allah Ta'ala sebut pada ayat yang ke lapan sembilan dan juga sepuluh fa alhamaha fujuraha wa taqwaha lalu dia ilhamkan dalam jiwa kita dalam nafsu kita ni fujur benda yang buruk wa taqwaha dan benda yang baik dalam ayat ni kalau kita tengok ayat 8 ni taqdimul fujur ala taqwa mendahulukan buruk lepas pada tu bawa datang taqwa maknanya nafsu kita ni asal-asal tu hanya nafsu memang dia cenderung pada buruk dulu sebab tu nafsu dengan iblis bila mana Tuhan cipta dia punya degil dia tu lebih kurang sama tapi iblis lagi dahsyat. Ha cuma nafsu kita ni dia tak berapa nak tunduk. Tuhan jadikan dia tak apa nak tunduk sebab tu dia ada melakukan pembangkangan pada Tuhan. Dia buat pembangkangan juga pada pada Tuhan. Jadi memang kita kena sedar Tuhan jadikan nafsu kita ni memang cenderung kepada benda yang Tuhan suruh tak berapa nak ikut sangat tapi dia boleh ditundukkan dia boleh okey lalu Allah pun sebut pada ayat yang ke-9 10 dan juga 9 dan 10 qad aflaha man zakkaha sesungguhnya telah beruntung orang yang menyucikan yang menyucikan nafsu. nafsu ini nafsu ni boleh dididik dilenturkan. wa qad khaba man dassaha dan sungguh rugi orang yang mengotorinya. Maknanya nafsu ni kalau kita perbaik dia semula dia akan takwa. Tapi kalau kita layan dia punya fujur, dia akan dasar, dia akan lebih kotor. Sebab apa Tuhan buat macam tu? Sebab memang Tuhan jadikan ianya macam tu. Dia tetap sebagai satu ujian. Sebab nak tahu kita ni boleh tak boleh kawal diri, tanda dia kita kena kawal nafsu kita. Sebab tu hadis terakhir dalam himpunan hadis 40 oleh Imam Nawawi. Hadis last sekali, hadis yang ke-42 kitab hadis 40 ni walaupun namanya hadis 40 tapi hadisnya 42 cuma genap panggil 40 okey hadis yang last sekali ialah hadis nabi sebut la yu'minu ahadukum tidak beriman satu orang tu hatta ayyakuna hawahu tabi'an lima jitu bihi sehingga dia menjadikan hawa nafsu dia tunduk atas apa yang aku bawa tu hadis last sekali lah. dalam himpunan hadis 40 dan hadis tu hadis yang sahih Maknanya memang kita dituntut untuk melakukan projek melenturkan nafsu sepanjang usia kita. Siapa boleh lenturkan nafsu dia, boleh jadikan nafsu dia tunduk pada takwa dia berjaya. Dan itu ialah ujian Tuhan. Tuhan jadikan macam tu. Mungkin kita terfikir, dah tahu dah nafsu tu dia tak berapa elok, buat apa letak. Kalau tak letak, tak ada ujian, tak ada ujian. Dia kena ada nafsu tu, baru ada ujian dia macam kalau dia tengok sekarang semalam saya ada baca satu artikel daripada universiti mana tak tahu dah tapi dia, dia sebut tentang sekarang ni sudah ada satu projek untuk menghaijinkan krinzi tak tahu mungkin pernah dengar dulu orang kenali babi ni kotor dan memang agama kita larang makan babi larang makan babi sebab apa? sebab Babi tu dalam komuniti dia dia kotor. Tapi rupa-rupanya ada satu kajian dibuat di universiti ni, dia boleh buat satu sistem menghijinkan babi. Babi tu jadi bersih. Antara benda yang dia buat ialah satu kawalan yang menyebabkan cacing pita semua hilang pada tubuh badannya. Dia. Persoalannya dia, orang tanya, kalau babi ni bersih, bahkan dia boleh jamin. Tak tahulah taruh mana dia buat tu. Dia buat di di satu di Malaysia juga ada beberapa ladang Finzi yang dia buat buat, buat kajian. Okey. Dia kata dia dia boleh jamin ladang Finzi lagi bersih pada kandang kambing dan kandang lembu. Lembu kambing kita makan. Lembu kambing ni kalau kita tengok dalam daging dia ada cacing pita tapi dia kata dengan sistem yang dia buat ni kandungan cacing pita dalam daging lembu daging kambing lagi tinggi berbanding yang ada dalam daging Finzi. Persoalan dia, dah bersih lagu tu tetap haram ke? Tetap haram ujian untuk kita ha, sebab dia bukan cerita Tuhan haram kerana kotor Tuhan haram kerana dia haram tu je cerita dia kalau ada satu sistem yang boleh bersihkan babi tu daripada semua benda-benda yang orang ragu nak makan tetap kekal haram tak boleh sentuh juga ha, jangan kita terpikat lah tapi itu satu sistem yang dibuat sekarang satu benda yang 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 dibuat maknanya menghaijinkan balik khinzir tu jadi dia tetap haram macam kita hari ni kita dah tahu nafsu tu dia cenderung pada benda buruk kita tetap kena buat usaha untuk membersihkannya okay. kemudian ayat yang ke sebelah Tuhan sebut kazzabat samudu bitarwa telah mendustakan kaum samud itu dengan pendustaan yang sebesar-besarnya sebab apa? kaum samud tu disifatkan dengan tarwa tarwa mai pada perkataan tarut sebab dia orang ni banyak kuasa kuasa dia orang hebat akhirnya dia orang sombong lawan Nabi Saleh datangkan contoh kaum samud kerana apa sebab paling dekat dengan Mekah ni ialah tapak peninggalan kaum samud paling dekat yang kita tengok sekarang ni di Arab Saudi ni daripada Madain Saleh membawa kepada Al-Hijr itu semua dikatakan tapak hidupnya dan pernah beraktivitinya kaum samud dan dikatakan situ juga terberdirinya bandar Iram bandar yang hebat kita baca dalam surah Al-Fajr Tuhan sebut Iram Zatil Iman. bandar Iram di situ Wallahu a'lam. ada orang kata Madain Saleh yang hari ini belum lagi yang betul-betulnya ialah al hijr sebab kawasan tu panjang dia, maknanya dia banyak ratus kilometer dia daripada Madinah nak pergi ke Madain Saleh tu lebih kurang 400 kilometer daripada Madain Saleh membawa sampai ke tabuk itu semua dikatakan kawasan tapak arkeologi sejarah kaum samud lepas pada tabuk terus masuk Jordan tabuk itu Jordan tu dan dikatakan masuk ke Jordan sikit tetap lagi bahagian kaum samud jadi sepanjang-panjang tu orang Mekah memang boleh tengok sebab orang Mekah ni dia orang selalu pergi ke Syam kita baca dalam surah Quraysh kan li'ila fi Quraysh ila fihim rihlatashita'i wassaif Rehlatas asyita tu maksudnya perjalanan waktu sejuk dia orang akan pergi ke Syam. Syam mesti akan lalu Madain Saleh. Kok-kok mana pun mesti akan lalu sebab pintu gerbang dia situ. Mana-mana orang Mekah ataupun orang Arab Saudi ni dia nak pergi ke Damsyik, nak pergi ke Syria mesti kena lalu Madain Saleh, al hijir Tabuk, Jordan baru masuk Hudud Jabir lah sekali, lebih kurang 1000, 2000 km macam tu lah kalau jalan darat. Itu laluan dia. Jadi ini dia orang boleh tengok. Tuhan sebut tengok kaum sama. Tengok kaum sama. Ayat ayat dua 12 Izim ba'asa asqaha. Ketika bangkit orang yang paling celaka di antara mereka. Siapa orang celaka di antara mereka tu yang bunuh unta Nabi Saleh tu? Saya tak ingat nama dia apa tapi seorang yang bunuh unta Nabi Saleh tu. Allah Taala sebut ayat 13, faqala lahum rasulullahina qatallahi wasuqiyaha. Lalu berkata pada mereka iaitu Rasulullah Nabi Saleh tu sendiri ini unta betina milik Allah Ta'ala dan kamu boleh minum padanya sebab Allah Ta'ala letak syarat unta Nabi Saleh ni bila mana dia minum air milik kaum samuk ni hari tu kaum samuk tak boleh minum air kena bagi dekat unta tu saja minum air tapi balasan dia boleh ambil susu dia susu dia boleh ambil hari dia tak minum boleh minum air susu dia tak boleh ambil jadi tak ada benda yang merugikan sebab susu unta hakikatnya mineral dia lagi baik daripada daripada air mineral sebenarnya ha, lagi baik sebab tu antara binatang ternakan ni kambing ke lembu ke unta susu yang paling tinggi nutrien dia apa semua unta nombor dua bawa kambing nombor tiga bawa lembu ini yang saya dengar pada harap lah Arab duk cerita dan ada ada satu institut kajian tentang unta yang dia buat di Jeddah ni nutrien yang ada dalam susu unta ni kurang berapa persen maknanya dalam kurang 50% ataupun 30% lebih kurang kalau ada 30% tu dia akan menyamai dengan nutrien yang ada dalam air zam-zam lebih kurang sama anak kata unta tu satu makhluk yang ajaib sebab tu Tuhan sebut afala yang zuruna ilal ibil kaifa Kemudian Allah Taala sebut ayat yang ke-14, fakazzabuhu faqaruhu fadamdama alaihim rabbuhum bidzambihim fasawwa. Lalu mereka dustakan Nabi Saleh, mereka sembelih. Padahal yang sembelih seorang ya. Yang sembelih seorang. Tapi Tuhan guna dalam ayat yang ke-14 ni faqaruha. Mereka ramai-ramai sembelih. Sebab apa? Sebab yang ramai-ramai itu menyebabkan yang seorang ni berani sembelih. Tak ada halangan, ada siapa-siapa petikai perbuatan ni maknanya membantu kepada berlakunya penyembelihan unta dia hmm. macam isteri nabi lut isteri nabi lut tak terlibat dengan kesongsangan dia tak terlibat dengan songsang tapi isteri nabi lut ni lah orang yang paling moderate paling boleh terima golongan songsang akhirnya dia kena azab lah. sebab tu zaman kita sekarang ni jangan rasa benda tu biasa isteri nabi lut dia tak terlibat dengan songsang tapi Allah Ta'ala sebut dalam Quran Dia tetap kena azab Sebab apa? Dia menjadi pihak yang membenarkan Maknanya dia pergi dekat orang-orang lelaki yang ada Kau Nabi Luq ni Tak apalah anak melewat melewat Tak ada masalah Yang penting negara kita maju Lebih orang macam itulah cara bercakap dia okay. Tapi akhirnya kena Dia kena sebab tu kita ni di Malaysia bila mana datang dakyah ni, kelompok-kelompok ni jangan rasa sebab ada orang mulai buat podcast kata golongan ni memang sonsang tapi dalam perkhidmatan dia orang ni lah paling perform bahaya hmm. cakap macam tu memang saya tak nafi memang kita jumpa kawan-kawan kita yang, yang yang cerita golongan yang terlibat dengan LGBT ni yang duduk dalam perkhidmatan awam kalau kerja tiktok je dia orang tak mengular tak apa tapi kita tak kata kerana kerja dia tu elok tiba-tiba kita tak apalah hang nak duduk langsung-sang duduk langsung-sang yang penting kerja ni okey bahaya, sebab itulah yang dia buat oleh isteri Nabi Lut dulu isteri Nabi Lut dulu dia ok kita tentang perbuatan dia walaupun patutnya kita keluarkan dia daripada benda tu dan nilai dia yang elok tu biarlah sebab sebahagian besar yang terlibat dengan sonsang di Malaysia ni, kalau tuan-tuan nak tahu ni dapatan KKM, mereka daripada golongan yang tidak merokok laki lah majoriti, tak merokok mana yang tak terlibat, dadah tak terlibat pokok tak terlibat, vape tak terlibat. Cuma yang dia orang terlibat ialah songsang. Kerja elok semua, perform semua elok. Kalau buat apa-apa boleh samik awal apa semua, kalau duduk dalam satu-satu jabatan, kira ini permata lah yang ada sebab gerak kerja akan berlaku dengan baik. Tapi dia tetap songsang. Dan benda yang dia buat tu tetap kotor dan tidak boleh untuk kita kompromi padanya. Okay. Jadi Allah Taala sebut mereka sama-sama menyembelih walaupun yang sembelih tu seorang ayat yang ke-15 Tuhan sebut wala ya khafu uqba mereka buat benda tu kerana tercabut rasa takut terhadap akibat melanggar perintah Tuhan kerana apa Tuhan datangkan sampel kaum samud ni sebab kaum samud ialah bukan daripada kalangan yang membersihkan nafsu dia bahkan mereka mengotori nafsu dia dengan langgar perintah Tuhan sebab tu dia datangkan sampel itu jadi alhamdulillah selesai kita punya perbahasan pada pagi ini surah asy-syams moga Allah taala beri pada kita rahmat dan berkat subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilai Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh